Nanti lost connection, ketawa. Okay, hello semua. Sekarang kita tengah main Amnesia bersama kawanku Kissmyshadow dengan DNNnaufal. Cakaplah hello. Oh. Hello. Eh, siapa ni? Siapa ni? Siapa ni? Apa? Ayah, gerak lu lah. Jawablah. Ya, biar dia gerak lu. Pasal dia pula. Entahlah. Okay, jom. Beri dua sini. Cadbury. Oh, Cadbury. Ada seorang lagi. Demiko, satu dua. Check semua-semua. Check. Ada Asmo bukan? Siapa Asmo ni? Check. Ada apa ke sini? Ada lagi Asmo. Apa ni? Apa nak dapat Waiki? Okey, Waiki. Demi ambil Waiki. Dah dapat Waiki, tekan pintu tu ke apa? Tekan Waiki ke? Kau lompat-lompat sampai tekan. Okey, dah masuk cepat lah. Dia apa nak masuk ni? Bunga. Pandang atas nampak. Apa pun betul. Okey, kita dah sampai. Jom. Tak boleh buka. Tidak buka. Sorry. Masuk. Masuk. Menyesal lah. Masuk barang tak masuk apa bodoh betul. Kenapa ni? Kena keluar ni. Hoi. Lah. Kau tekan. Tekan sekali je. Lah ni. Okey, kita pergi sini. Kayak beri dia banyak sini. Kita keluar daripada sini, keluar daripada bilik. Haram. Kita keluar. Kau sesat kan? Dah. Ya, kita nak gerak pun. Kacau lah kucing ni. Kita keluar daripada bilik ni. Wow. Di mana? Alah, kat sini balik. Ah, pintu dah tutup. Help. Help. Pintu dah tutup. Bunga. Hey. Sini. Sini lah, jauh. Okay, kita lari. Yeah, lari. Checkpoint satu. Lari. Hei, macam mana nak buat ni? Tolong. Kiss lari, kiss. Lompat. Lari je. Dad, aku dad. Siapa dah dad ni? Kamu. Hello. Buka pintu. Tak guna. Bunga. Apa? Wah. Kau meletup. Habis. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Aku. Ah, pintu dah buka. Yes. Alah, apa yang korang? Apa lagu punya ni? Bodoh betul lah. Mana bunyi cakap? Terung ah. Lagu mana ni? Ada air ya? Ada air. Banyak air. Ada. Mesti aku tahu.
Tunggu situ. Gempa. Mana? Tunggu situ. Teh. Sini. Ani kau. Sini. Kau. Jom. Ari terkejut meninggal jatuh orang koi. Aku kau yang tahu. Kejut aku. Tapi aku pay nanti. Eh, tu aku nanti jatuh. Nanti ya. Atau? Macam mana kau jumpa jalan-jalan ni? Tak. Alamak. Ya, aku kena ban. Apa ni yang saya ban kat sini? Macam mana boleh kena ban? Apa? Terus. Macam mana boleh kena ban? Ha? Ya, so. Ah, tadi Irman ban. Ni nanti eh. Nampak? Oh my god. Nampak tak? Tak ada, sekejap. Nak tengok. Tengah loading. Sekejap. Okay. Tunggu nak tengok. What? Baru je spawn. Okay. Nak loading ke? Aduh. Kuat ni. Ha? Kuat? Suara awak kuat. Sini. Okay lah. Daripada suara awak tu. Nampak tak? Tak, tak. Tunggu loading. Tak payah. Dari tolong lah. Tak payah lah. Kacau kat sini. Aku spawnnya mati. Okay, Ilman. Tolong lah. Eh, tolong kis, tolong kis. Blah, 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 blah. Cepat, weh. Aku tengah lari ni. Aku tengah lari daripada be ni. Kau tak minta. Jadi. Panjangnya, be. Tutup pintu dah. Takut dulu. Naufal. Macam nak buat ni? Kau tengah main ke, Naufal? Okay, aku tengah ikut aku. Masuk. Blah, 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 blah. Kasih dia ikut aku. Kasih dia. Okay. Black. Anyway. Mana dia? Dia dah mati dong. Bapak. Wanjo.